Okay. Okay. Hari ini kita buat. Saya uh, yang ini saya ambil pada buku Sasbadi. buku Sasbadi kita kena bagi tahu kat penulis penat dia tulis-tulis eh. Lepas tu kita ambil tak bagi tahu pula siapa punya. Okey. Hari ini kita start terus. Saya akan start set kertas satu, satu set 40 soalan semua tapi kita mula dengan soalan diagram. Maksudnya yang ada gambar. Ada gambar dah keluar, ada gambar tengok dulu. Eh, okay. jadi nombor 6 kat sini kita mulakan dengan nombor 6. Kita tengok soalan ni kita baru belajar minggu lepas ada ulang kaji juga poligon kan agak mudah juga sebenarnya kalau kamu ingat lagi tarik sini gambar kamu dalam exam janganlah lukis semula kan tak sonoh pula saya lukis semula lah okey tarik sini sama masa macam dah pernah buat ni <laughs> 40 kan x sini p q r s t U, okay? Dalam rajah Satu PQRSTU ialah sebuah heksagon sekata. Apa maksud heksagon sekata? Bila dia bagi tahu kata nama dia heksagon sekata, maksudnya 6 sisi, jumlah sudut 720, sudut pedalaman sudut dalam 120. Ah ha, ini benda ni kamu kena set kalau tak. Okey. Hexagon sekata, 6 sisi. 720, 120. Jadi setiap satu ni 120. 120 120 120 120 120. Ah ha, nampak. Sekarang kita nak cari x. Macam-macam cara boleh buat nak cari x ni. Banyak cara tapi kita ambil yang sikit senang kira. Yang sikit yang mana? kita tengok. Yang sikit maksudnya saya akan ambil huruf apa ni? V U P dan Q. Ah, ha, jadi kita akan ambil ni. So, kat sini saja. Cing. Ah, ha, boleh ambil ini saja. Nak ambil besar lagi pun boleh, tak ada masalah. Tak ada hal boleh. Saya ambil ini saja. kalau saya ambil yang ini, saya akan kena yang ini kena masukkan ke dalam jadi bulatan penuh 360 Tolak dengan 120. Jadi kat sini adalah sama dengan 240. Yang ini pun kat luar. Masuk ke dalam. 180. Tolak 120. Sama dengan 60. Nampak? Jadi ada berapa semua? 1, 2, 3, 4. Segi 4 berapa? 360. Nak cari apa? X. Ambil kalkulator. Tolak orang lain. Dapatlah X. Siapa orang lain tu? 60. Tolak 40. Tolak 240. Uh, okay. Jadi, berapa jawapan kita dapat? Uh, ini mesti siapa mesti dah kira ni. Fuh, saya dah tanda lagi. Okay. Berapa? Uh, 20. 20. Okay. Dapat jawapan kita kat sini. 20. Uh, senang je. Kan? Eh? Ini antara soalan. Soalan diagram nampak? Nampak cair. Lepas tu saya kadang-kadang saya suka pergi depan dapur buka-buka soalan tu saya cek soal gambar tu. Ah, ha, ada gambar, ada gambar, ada gambar. Kan? kalau dia baca pun banyak tu, panjang. Kan? Ah, ha, kemudian adalah macam soalan nombor satu, nombor dua tu, asas nombor semua tu. Boleh lah buat dulu. Okay? Boleh faham tak? Kan? Ada soalan? Kalau ada soalan tanya dulu. Kan? Tapi ni rasa boleh faham kot sebab kita baru buat ulang kaji ni minggu lepas. Okay? Eh, saya teruskan eh, boleh? Kita masukkan eh masukkan pula. Kita terus masuk nombor 2. Nombor 7 pula. Nombor 7 pun ada gambar juga. Ha? dy dx bila ada dy dx ini yang isra ini mat. Aduh. Kan? Ah tak ada dy dx dia. Kan soalan dia senang je, okey. Nanti kita tengok. Ini kita patah balik kan. Eh? Kita tengok nombor tujuh. Satu-satu pelan-pelan. Nombor tujuh. Soalan dia pasal bulatan. Yang ni kita buat dua minggu lepas. Saya rasa eh. lah. Eh. Betul kot. Dua minggu lepas. Okay. Dalam raja dua. A, B, C, D, E adalah sebuah pentagon. Sekata. Ada pentagon dalam bulatan. Ah, ha, bulatan. Bulatan. Okey, cantik lama tak buat bulat ni dah tak cantik dah. Okey, tarik sini, tarik sini, kemudian dia buat jadi pentagon. Tarik sini, sini, sini. Okey, tadi hexagon, sekarang pentagon. Apa pentagon? Pentagon. Pentagon sekata. Sekata regular pentagon nama dia. Lima sisi 540 108. Itu je dia punya nombor-nombor yang terlibat. Nombor-nombor yang terlibat dalam pentagon. 5 sisi jumlah 540 1 sudut 108. Ingat ni senang. Tolong banyak kamu. Ini okay, 108 108. Kat sini ada lagi. 108. Yang ada ramai-ramai ni saya tak letak. Ada ramai-ramai saya tak letak. Eh? Okey. Soalan dia. Hitung sudut ODB. Tak ada huruf. O, B, D, C, E, A. Dia nak apa? O, D, B. Di manakah O, D, B? O, D, B. Sini. Ha, macam mana kita nak cari sudut tu kan? Okay. Sudut ni kita akan dapat bila kita dapat sudut ni. Nampak? Kita dapat sudut ni kita boleh pakai apa? segitiga sama kaki. Sebab apa? Ini adalah jejari. Okay. Jadi macam mana nak cari sudut di pusat ni? Aha, dia Banyak cara. Dia banyak cara. Salah satu caranya adalah kita gunakan uh, pecahan pizza. Uh, macam kita potong kek. Contoh eh, dalam ni. Dalam bulatan, kalau kita buat lima, maksudnya kita macam potong pizza kepada lima. Kita potong 5. Bila kita potong 5, maksudnya 360 kita akan bahagi 5. Ngam-ngam. Sebab dia adalah poligon sekata. Pentagon. Okay? Jadi kalau kita bahagi 5, 360 kita bahagi 5, kita akan dapat 72. 72, 72. Setiap satu ni 72. Ini salah satu cara. Ini banyak cara nak buat ni. Saya akan tunjuk dua tiga cara. Okay? Jadi berapa sudut kat sini? Dia ambil berapa tepat? Kita tengok sambung tengok. Ah, nampak? Eh, dia ambil berapa? tempat? Dia ambil dua tempat. Dua tempat maksudnya tujuh puluh dua, tujuh puluh dua. Tujuh puluh dua, tujuh puluh dua akan jadi apa? Seratus empat puluh empat. Seratus empat puluh empat. Jadi dapat dia cari. Seratus empat puluh empat. Jadi berapa balance kita lagi dua? Seratus lapan puluh. Tolak seratus empat puluh empat. Bahagi dua. Ha, Dapatlah jawapan kita. Berapa sepuan? 18. Lapan belas. Lapan? Belas. 18. Ha, 18 darjah. Itu jawapan kita untuk sudut ODB. Okey. Ha, ada soalan? Boleh. Tengok. Ha, ini asas. Ha? Ini satu cara kita potong kek. Kalau dia kata 6 6 potong 6. Bagi. Itu tak ada masalah. Boleh buat. Okey. Boleh? Eh? Satu cara lagi. Ah ha, dia ada satu cara. Saya akan bagi satu cara lagi. Macam mana nak dapat sudut tengah ni? Satu cara lagi. Satu cara lagi kita guna sudut di pusat dan sudut di lilitan bertentangan begini cerita dia. Ah ha, kalau kamu jumpa soalan macam ni. Ah ha, saya panggil diamond biasanya. Dia kat tengah ni tak ada. Dia bagi sini. 108. Ah ha, nampak macam gambar ni. Ni dengan tengah ni saja. Sini saja. Anggap benda lain tak ada. Ha, uh, sebab tujuan kita nak dapat tengah ni. Macam mana kita nak dapat? Macam mana nak dapat tengah ni? Kan? Ha? Ha, tengah ni kita boleh buat dengan menggunakan teknik tambahkan garisan unjuran. Ha, kita boleh tambah garisan. Macam mana tambah garisan dia? Kalau kamu jumpa soalan macam ni, kamu boleh tambah suka titik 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 tambah. Bila kamu tambah, dia akan jadi apa? Segi empat kitaran. Ingat segi empat kitaran? Kita belajar bila? Dua minggu lepas. Dua minggu lepas kan? Eh? Segi empat kitaran. 108 dengan ujung. Ujung dengan ujung mesti 180. Ujung dengan ujung mesti 180. Kita boleh tambah sekati kita. Sebab dia tak merubah apa-apa benda pun. Dan bila kita tambah macam ni, kita akan dapat kat sini. 180 tolak 108 akan jadi 72. Nampak? Kemudian kita boleh gunakan sudut di dilitan, sudut di pusat. Dua kali ganda. 72 kali 2, 144. Dapat balik. Dua cara boleh buat. Tapi saya lebih suka kalau pentagon sekata, elok kita guna potong kek. Ha, ni potong kek. Potong kek. Ni dua cara boleh buat. Sebab tujuan kita, kalau nak dapat yang kecil ni, dapat yang tengah, dapatlah yang kecil tu. Ha, itu cerita dia. Okay. Boleh? Eh? Boleh faham? Okay. Ini soalan kedua kan uh, pasal bulatan. Oh, kita ada dua kawan baru lah. Saya tengok kat sini ada Miza kawan baru. Okey, boleh follow, follow pelan-pelan Miza dengan Sailina. Sailina. Sailina, okey. Boleh eh follow pelan-pelan. Kalau kamu tak tak faham ke ataupun saya ajar laju ke, kamu just cakap saja. Eh, InsyaAllah saya akan terangkan eh, pelan-pelan. Eh. Dan kita punya video ni di -record. Nanti saya akan bagi link kau boleh tengok semula. InsyaAllah. Okay. Kita teruskan. Eh. Boleh? Eh, jawapan dia yang nombor tujuh ni. Lapan belas. Okay. Jom kita cari mana soalan yang ada gambar lagi. Ha, itu dia itu dia itu dia so, jumpa nombor 9 nombor 9 ada gambar ada diagram eh. Okey, nombor 9 jom kita tengok soalan. Sambil saya padam ni kau boleh lah tengok-tengok Shosha dulu kan ha, eh, tengok. Agak-agak topi apa ni? agak-agak ha, dulu. Topi apa ni agak-agak? Eh, -agak. kita tengok. Bulat ada. Okey, kemudian ada garisan lagi. Ah ha, ini kita panggil dia uh, apa? Sudut pada garis selari. Ha, tapi dia combine dengan bulatan, tak ada masalah. Saya akan buat kat sini, bulatan dulu. Bismillahirrahmanirrahim, bulatan ni. Okey. Kita akan dapat sini, tarik tangent, tarik tangent namanya. Okey, tangent pergi ke S, tangent pergi ke sini. Kemudian ini dan sini selari. Sebab tu yang ini minggu lepas saya ajar kamu. Garis selari. Okay. Ha, sebab nak guna. Banyak ni dalam soalan-soalan diagram ni. Dia dalam SPM antara soalan yang paling mula-mula boleh jawab dengan dengan pantas lah. Ha, kalau kamu dah biasa buat, kamu laju. Cari tengok pun kamu tahu soalan tu tanya apa. Tengok pentagon sekata. Tengok hexagon sekata. Tengok pun tahu. Okay. Nanti kamu akan tengok lagi kan. Kita tengok soalan dia. Dalam rajah tiga. PQR dan PUT masing-masing adalah tangent. Ceng-ceng. Ah, menatang tangent ni eh. Okey, tangent nanti kita tengok apa sifat dia. Kepada bulatan titik Q dan U, okey. Kemudian dia kata dalam diagram 3 PQR dan PUT. Oh, tu saya ulang balik eh. Diberi PQR adalah selari dengan US. PQR adalah selari dengan US. Jadi kita boleh guna konsep garis selari kat sini. Okey. Hitung PQS. Dia nak PQS. P Q S okay. Yang pertama Dalam bulatan Bila dia kata bulatan Bulatan ni ada satu benda dia miss Apakah benda yang Bulatan tu miss Mak aa, Boleh tukar tak Apa benda yang bulatan tu miss Ok aa, Kalau kamu nak tambah pun Tak ada masalah Bulatan tu miss apa Tapi Kalau tak nak tambah Tak apa Kita guna garis lari dulu 130 Garis lari Ini perentas Jadi sini adalah apa Sudut Pedalaman Ini formula dia rentas sudut ni dengan sudut ni kita panggil dia sudut pedalaman dia bertemu. Jadi formula dia apa? 180 jumlahnya. Jadi kalau sini 130 sini 50. Ha, itu kita punya konsep dia kan. Eh? Lepas tu kita ada apa pula? Kita ada Z. Ah ha, kita ada Z kat situ. Nampak? Ni sini sini Z. Jadi sudut sini dengan sudut sini adalah sama. Eh, sudut dia sama. Dia suruh cari P, Q, S. Okey, cantik, Ha, suruh cari yang ni. Eh? Ha, jadi kat sini kamu tengok. Eh, problem kita kat mana? Apa masalah kat sini? Dia bagi tangent. Tangent tu tak pakai lagi. Tangent tu belum digunakan. Jadi kat mana nak pakai tangent? Apa formula tangent yang saya beritahu kamu? Kita belajar pasal tangent. Okey, Yang pertama, pasal tangent ni. Kalau bulatan jumpa dengan tangent, dia pergi ke pusat bulatan, dia adalah 90 darjah. Okey, Itu yang pertama. Yang kedua, ada bulatan, ada tangent. Nampak? Dia membentuk satu segitiga. Kan? Jadi kita boleh pakai apa? Sudut selang seli. Kiri pergi ke kanan, kanan pergi ke kiri. Ha, ini kita boleh guna pula. Okey, dua tangent. Kita belajar dua tangent. Kalau dua tangent yang bertemu. Okey, apa formula kita? Daripada pusat yang penting. Ha, pusat ni. Jadi sudut di sini dan sudut di pusatnya adalah 180. Ha, ini penting. Yang ini nak pakai ni. Sebab, sebab tu saya tanya ke Muhammad tadi. Apa yang miss kat sini dalam bulatan? Bulatan ni tak ada pusat. Bila tak ada pusat, boleh terletak pusat? Boleh. Semua bulatan ada pusat. Letak je pusat dia. Kat mana? Agak-agak je. Teng. Ha, ah, ambil kau <kawas> situ. <tong> Belum pernah saya jumpa pusat kat tepi ni. Tak ada. Kat tengah. Eh? Jadi, kalau dah dapat pusat, apa? Kita boleh sambung benda daripada tangent ni sambung. Ah, Bukan tak. Kita boleh tambah garisan. Kita panggil dia garisan unjuran. Boleh tambah. Dia tak ubah apa-apa pun. Okay. Apa sifat dia? Sifat dia Yang pertama Kita ada sini Dengan sini Nampak formula Kena ingat formula ni Dua tangent Ujung dengan ujung Seratus lapan puluh Nampak Jadi kalau sini lima puluh Sini akan jadi Seratus tiga puluh Okey Apa yang kamu nampak Seterusnya Ada idea Siapaan Ada Nampak Next. Cikgu, cikgu. Ya. Yeah. Yang sudut dekat P tu sama dengan yang belah luar, tu ke belah luar yang Q tu? Yang tak belah termasuk. Luarkan. Ni, sini? Ha, uh, uh -uh. Sini yang... tak, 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 tak oh, sama. Tak. Uh, sebab ni dengan ni tak selari dua-dua perentas. Okay apa yang kamu nampak? Tadi-tadi tadi soalan sebelum ni, saya ada cerita sikit dan soalan sebelum ni. Ada benda ni. Sudut dekat uh, Pusat tu Separuh dengan sudut dekat S tu separuh dengan sudut yeah, dekat pusat. S So ni. 66 Kan Lalu. Dua kali kan Dia Tadi kita dah cerita Sudut di pusat Sudut di lilitan Dua kali ke de. Formula kita biasanya Saya lukis bentuk roket Ini roketnya Nampak Kalau sini X Sini Dua X Okay Ha, kalau kita tambah tadi yang tadi yang sebelum ni soalan ni kita buat saya tambah ke sini. Ha, ini adalah y pula. Jadi x campur y sama dengan 180. Ha ni. Ambil semua ni screenshot. Screenshot ambil. Semua formula. Jadi kalau sini 130, sini akan dapat 130 bahagi 2 dapatlah kita 65. Sekarang dah boleh carilah cerita dia. Siapa yang kita nak cari? PQS. Nampak? Bila kita nak buat PQS, saya akan tengok pada satu segi empat. Ha, nampak? Segi empat. Dalam segi empat, soalan mula-mula tadi. This dalam satu set ni. Dalam satu set. Dia ada kaitan. Dia pusing-pusing. Segi empat berapa? 360. Tolak dengan orang yang dah ada. 65. Tolak dengan orang yang dah ada. 130. Bukan yang ni eh. Yang tujuh. Tolak dengan yang ada ada. 50. Berapa yang tinggal? Dapatlah PQS. Okay. Sila tolong. Berapa tinggal? Ada lima belakang. Ada lima belakang. Ada dua orang. Lima belakang. Satu, dua, lima. Satu, satu, satu lima. Ya, yeah, satu, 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 lima. Satu, satu, lima kah? Satu, dua, lima. apa satu satu lima sebab 180 lapan puluh tolak enam puluh lima satu satu lima satu satu lima eh Ayo kita dapat satu satu lima darjah dalam soalan satu soalan ni je satu soalan ni saja kita ulang kaji garis selari ha, tadi apa Isra kan eh? Isra ha, ya, cik okay. bila tengok garis selari pastikan perhatikan garis selari kalau tak nampak panjangkan je garis selari tu Isra panjangkan garis lari tu. Ha, sebab kita kena faham. Bila garis lari, dia yang mana zigzag ataupun F, dia ada kaitan dengan apa? Dia punya perentasnya. Ha, jadi kalau perentasnya macam ni, maksudnya cerita dia main kat sini. Dua orang ni je. Dia tak ada kaitan dengan orang sebelah ni. Nampak? Yang ni, dua ni. Dia tak. Kalau kita buat satu line lagi, yang ni dengan yang ni. Ha, macam tu. Dia tak ada kaitan dengan orang sebelah. Ni dengan ni tak ada kaitan. Uh, sebab dua, semua kita panggil dia perentas. Garis lari dua. Ni garis lari. Okay? Ha, itu cerita pasal garis selari kat situ. Boleh? Pelan-pelan okay? Ha, plan -plan ambil. Tengok. Ha, uh, ni tangent pasal tangent. Tangent tiga perkara ni je penting. Tiga perkara ni je penting. Tangent jumpa pusat 90 darjah. Tangent jumpa segitiga. Silang. Cross. Dua tangent. Pusat dengan ujung 180. Tiga ekor tu je yang dia tanya SPM. Eh, selalunya. Ada lagi. Cuba-cuba kau berjumpa dua bulatan. Cerita lain. Ha? Eh? Cerita Yang ni yang selalu dia tanya. Boleh? Okey. Teruskan. Teruskan dulu. Eh. Okey. Sekejap. Teruskan eh. mana? Soalan bergambar. Seterusnya. Sepuluh pun ada gambar. Ah, Saya tak kisah. Saya ambil. Siapa ada gambar kita buat. Topik apa kita tak tahu. Ha, asal ada gambar je. Ha, jom kita tengok soalan ni. Topik apa pula ni? Kalau kamu tengok soalan ni cerita dia pasal topik penjelmaan. Transformasi. Ha, transformasi. Ha, dulu dia panggil penjelmaan. Bila penjelmaan asyik budak-budak kata menjelma-menjelma jadi benda lain dia panggil transform. Tukar jadi bahasa Melayu transformasi. Okay. Rajah 4 menunjukkan dua sisi QR yang dilukis pada satu sata kates. Eh? Okay. Uih, penat nak lukis ni. Tak apa, tak apa. Nanti saya cuba. R ialah image di bawah Q. Eh, image di bawah pandai-pandai aku baca macam mana ni. R ialah image bagi Q. Di bawah satu transformasi. Cari koordinat image bagi titik P di bawah transformasi yang sama. Alamak. Senang ni eh soalan ni. <laughs> senang. Senang eh soalan ni. Kenapa senang? Ini soalan jenis dia suruh cari transformasi yang sama. Nampak? Ha, kalau transformasi yang sama macam ni nak buat. Contoh. Ni gambar eh. Mari tengok eh. Okey. Dia bagi seorang macam ni lebih kurang saya ambil. So Ha gitu Seorang lagi ada kat sini Salah lukis Sini sikit okay. Sini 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 Tengok lebih kurang eh. P dia letak sini Okey Lepas tu dia tanya ha. Okey Mamat ni P ni macam mana Cari Okey saya ada satu teknik Yang tak sonoh <tukkan kekak> Tak sonoh Iaitu teknik tekap Ha, teknik tekap eh. Kan? Kamu tengok benda ni, kamu akan faham. Cerita dia pasal apa? Pantulan. Dua-dua ni adalah pantulan. Ha, nampak? Ni dengan ni. Bila pantulan maksudnya kita kena ada apa? Paksi pantulan. Okey, kat mana paksi pantulan dia? Tengah-tengah ni. Okey, potong. Pam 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 terus. Pantulan. Jadi dia tanya, kat mana seorang lagi? Jadi kita hanya perlu buat P pun pantulan juga lah. Pergi, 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 pergi. Pantulan balik. Mesti sama panjang. Dapatlah jawapan dia kat situ. Ni mesti sama panjang eh. Okay. Ha, itu cerita dia. Dia kena faham betul dia. Kalau pantulan senang. Pantulan, translasi senang. Yang susah nak tengok sikit kalau putaran je. Ha, putaran dia susah tengok sikit. Okay. Boleh? Cuba tengok. Apa jawapan kita? Cuba buat. Cuba buat kat gambar kamu. Dapat apa-apa? Saya congak-congak jawapan saya dapat 47B. Betul tak? Cuba try. Ha, betul cikgu. Betul eh? Ha, 47. Okay. Macam mana saya nak congak? Macam mana saya boleh congak? Lebih kurang je. Saya bukan tengok pantulah. Ini jalan kerja yang sebenar tau. Jalan kerja sebenar. Jalan kerja kita nak agak-agak jawapan dia. Kita sambung je P ni dengan orang terdekat dengan dia. Sambung je maksudnya apa? Saya sambung ke sini. Saya nampak. Ding. nampak? Sambung situ. Jadi saya akan tengok sana benda yang sama. Eh, benda yang sama sambung ke mana? Yang ini. Ha, dia akan sambung ke tu. Ting. Eh benda tu. Tu yang kita congak. Dia mesti sama. Macam tu. Ha. Okey. pantulan biasanya dia guna sistem apa? Gitu-gitu. Ki kanan. Tengok. Ha macam tu. Let's try. Okey, macam-macam boleh buat. Eh, cuma kalau kamu guna teknik satu lagi, yang ini ramai pelajar suka, Uh, tapi saya nak tunjuk kat ni kat whiteboard payah agak. Boleh ke? Oh, boleh boleh eh. Tapi tak sono besar betul. Okey, kamu janganlah ambil kertas yang besar ni. Kertas kamu kecil je. Okey, apa kamu buat? Kamu ambil sikit kertas. Kalau kamu tak diberikan kertas, senarai formula matematik tu dia ada lebih kosong-kosong kat bawah tu. Kamu boleh koyak tau. Senarai formula boleh koyak. Kertas soalan jangan koyak. Kan? Eh? Apa kamu buat? Kamu tekap je. Tekap, Tekap ha, lah. Tapi jangan buat sebesar saya ni. Tak sonoh cerita dia. Tekap je. Kurang lah. Tekap. Macam tu. Saya pun kurang je saya buat ni. Okay. Kamu kena ingat eh. Macam mana pantulan. Kalau pantulan, kertas ni kita kena pantulkan. Dia kena terbalikkan. Pantulan maksudnya kertas tu akan diterbalikkan. Lepas tu tengoklah. Itu cerita dia pantulan. Terbalik. Pantulan kan. Eh? Kalau putaran macam mana? Putaran dia tak terbalik. Kertas tu dia pusing-pusing je. Itu putaran. Ambil lah. Ambil kertas tu kamu dah, dah tekap pergi letak-letak kat mana-mana tempat. Nampak? Itu putaran. Okay, dia pusing-pusing je cerita dia. Nampak? Kalau translasi lagi best. Dia kena tu. Macam tu. Macam tu lah dia bergerak. Dia tak boleh bergerak. Dia tak boleh terbalik. Dia tak boleh apa? Uh, dia tak boleh pusing. Itu namanya translasi. Ha, ini namanya translasi. Kalau pantulan, Pantul. Nak pantul ke mana? Pantul. Nak pantul ke mana? Pantul ke sana. Mana-mana boleh pantul. Itu konsep pantulan. Contoh macam soalan ni, apa kita buat? Saya gambar saya tak cantik. Kamu kena tekap sendiri nanti. Oh, ini sebab sini. Sorry, lupa pula. Kan? Kamu boleh ambil P ni letak, lepas tu kamu pergi pam letak ke sini. Dia keluar terus P situ. Aku boleh cuba nanti lah. Sebab saya nak tunjuk kat sini. Boleh try lah nanti kan. Tekap. Tekap sekali dengan pipi sekali ni. Tekap sekali dengan pi sekali. Buat garisan. Jangan lupa jangan tak buat garisan nak? Buat garisan. Lepas tu pergi. Pantulkan. Kamu akan dapat terus. Toing, dia dapat terus. Anggaran dia kat mana. Okay? Itu satu contoh lah. Kan? Jadi kalau kamu nak buat pasal putaran ke apa dalam kertas satu ni. Putaran maksudnya. Tekap gambar tu. Putar-putarkan dia. Ha, itu putaran. Ikut jam ke arah jam. Jangan terbalik kan. Terbalik terus. automatik nama ni apa? Pandulan. Okey, eh, jawapan kita untuk soalan nombor 10 ni adalah B. 4 7. Okey. Kita masuk seterusnya. Nombor 11. Lama, mana jawapan dia? Oh tu kat ABC tu lah. Okey. Nombor 11. Ui. Ini apa? Transformasi juga. Favorite transformasi ni. Kan? Kenapa transformasi soalan dia favorite? Sebab kamu belajar dalam cekatan 5. Eh? Okay. Dalam rajah 5, pentagon A, C, D, E, F ialah image. Ah ha, Ini penting. Bila dia kata A, C, D, E, F ialah image bagi. Maksudnya kamu akan tulis ni. Kemudian ni. Image bagi A, B, G, H, i masuk dia kanan pergi kiri ini objek ini image sebab dia kata ini adalah image ayat dia mesti kanan pergi ke kiri tu cerita dia okey eh apa soalan dia minta dia kata di bawah satu pembesaran okey pun soalan dia soalan dia kat mana nombor 11 kat atas ha? oh ni 11 macam mana saya nak buat ni eh? Ya. Okey, dia nak apa? Dia beri luas kawasan berlorek ialah 72. Hitung dalam cm. Pentagon A C D E F. Okey, okey, okey. Jap eh, bawa balik gambar dia. Luas kawasan Blorek 72 eh. Okey, sekarang ni kat mana Blorek ni? Blorek ni kat mana? Okey, gambar dia macam tu lebih kurang. Ada mamat kecil dalam ni. Ha, okey, Blorek ni yang ni ah. Yang ni Blorek tak nampak sangat eh. Okey, kamu nampak kan? Itu Blorek. Okey, dia kata apa? A, B, G, H, I. Maksudnya yang kecil. A, B, G, H, I. Menjadi yang besar. Bila menjadi yang besar, maksudnya ini objek, ini image. Jadi kita kena dapat apa? Ini namanya pembesaran. Pembesaran. Pembesaran kena ada apa? Yang pertama. Dia kena ada faktor skala. Faktor skala. Maksudnya kita tengok K simbol dia sama dengan image bahagi objek. Panjang image bahagi panjang objek. Ambillah mana-mana yang kita senang nak bahagi. Kan? Eh? Contoh untuk soalan ni, untuk tak keliru saya akan ambil yang ini. Dengan yang ini. Ah ha, dia tak keliru sikit. Nampak? Okay, cuba tengok kotak tu. Berapa kotak tu? Yang ini tiga kotak. Yang ini satu kotak. Nampak? Jadi K kita sama dengan image dia tiga, objek kita satu, faktor dia tiga. Faktor dia adalah tiga. Faktor skala. Eh? Kemudian pusat kat mana? Pusat kalau gambar bertindih, dia maksudnya dia berjumpa kat mana? Kalau bertindih. Kalau kamu sambung, yang besar ke yang kecil, semua akan pergi dekat A. Semua akan menghala dekat A. Itu pusat dia. Kita panggil dia pusat pembesaran. Okey. Ha, tapi dia tak tanya benda tu. Dia tanya apa? Dia kata luas kawasan Blorek. Luas kawasan Blorek sama dengan 72. Saya pergi kat soalan dia pula eh. Saya dah lukis dah sikit. Boleh kita pergi kat soalan dia. Dia nampak eh? Okay. Luas kawasan berlorek adalah 72. Hitung luas pentagon A, B, C, D, E, F. Maksud dia nak yang besar. Kan? Ha? A, B, C, D, E, F ni yang besar. Okay. Dia nak yang besar. Jadi apa kita buat? Formula dia simple saja. Idea kita adalah luas kawasan berlorek sama dengan besar big minus dengan yang small. Ha, nampak? Kan? Ha? Okay, itu satu. Satu lagi, faktor skala ni. Ha, faktor skala. Apa formula dia? Formula dia, faktor skala luas kan? Luas image per dengan luas objek. Sama dengan, apa kita panggil dia? K kuasa ha? 2. Kan? Luas image sama dengan luas objek bahagi luas objek sama dengan k kuasa 2. Dan biasanya kita padam ni pergi ke sebelah luas objek. Cuma dalam gambar ni saya tak pakai objek image. Saya pakai apa? besar kecil. Jadi image kita siapa? big. Okey? Objek kita siapa? small. Ha, jadi saya akan pakai macam tu. Okey? Jadi formula kita kita akan dapat big sama dengan k kita 3. 3 kuasa 2 kali dengan small Jadi dia akan jadi apa? Big adalah sama dengan 9 small ha, Jadi saya ambil 9S lah. 9S Tolak dengan S Sama dengan 2 kuasa 10 72 Sama dengan 8S Jawapan kita 8 bahagi Jadi S sama dengan 72 bahagi 8 berapa? 9. Eh, betul ke 9? 9. Betul eh? S 9. Tapi dia bukan tanya S. Dia nak yang big. Jadi kalau S 9, bignya berapa? Masuk balik. Kan? Eh? Yang kita dapat kat sini 9 kali 9 81. Okey, cuba kamu tengok soalan ni. Ha, macam mana? Dia ada dua formula yang penting. Saya tulis formula tu bagi cantik sikit. Eh. Okay. Yang mula-mula formula kita K sama dengan image bahagi objek. Kemudian okey, kita panggil dia big. Ha, benda yang besar tadi. Big sama dengan K kuasa 2 small. Okey, Kemudian luas kawasan berlorek sama dengan big minus small. Kita hanya buat persamaan serentak. Ini sistem untuk buat soalan mencari luas. Okay. Kalau ada soalan, tanya dulu. Dia kadang-kadang di sini dia complicated sikit. Boleh faham ke? Macam mana? Boleh, boleh. Boleh cikgu. Boleh? Okey. Eh, siapa yang putus ni? Uzma. Okey. Ha, kita terus. Boleh? Boleh saya teruskan? Kita tengok satu lagi soalan tadi. Soalan ni dah. Soalan gambar seterusnya. Yang ni mudah sikit kan? Okey, kita tengok soalan gambar seterusnya. Saya naik sikit. Hmm, soalan gambar ni kadang-kadang. Ha, oh, no. tengok dia tanya. Baik punya. Okey, apa soalannya? Kita tengok perhatikan dulu. Nombor 12, antara pasangan segitiga berikut, yang manakah memenuhi sifat kekongruenan segitiga? Sudah sifat dia. Saya pun tak apa sifat Kan? <laughs> sifat kekongruenan segitiga tu kan? Okey. Tengok. A, B, C, D. Okey. Yang pertama, sifat kongruen segi tiga. Yang first kali kalau kamu tengok, dia boleh jadi apa? Dia boleh tak kita buat panjang, panjang, panjang? Ha, panjang, panjang, panjang semua kan? Okey. A. A, 5, 7, 10. 5, 7, 9. Confirm tak kongruen. Awal-awal tak kongkan dah. Sebab si panjang dia tak sama. Out. Okay. Ha, tengok B pula. Tengok B pula. Okay, B. Sekejap, B saya tengok macam mana gambar ni. 8, 50, 7. 8, 50, 7. Oh, yang ni yang ini side angle side side angle side side angle side kita tak boleh congruent okey side angle side tak boleh congruent yang ni pun tak kenapa tak tengok eh dia bila ada satu segi tiga yang mana sudut dia kekal sini sudutnya kekal jap saya tengok betul ke Oh, yang ni kawan keren. Lupa. Okey. Kita tengok. Eh. Ini 50. Okey. Bila kita ada sudut di tengah. Yang ini side dengan side dia. Yang tak ini kita tak boleh nak ubah dah. Yang depan ni memang tak boleh ubah. Kamu kira macam mana pun dia tak boleh nak ubah. Dia akan dapat tempat benda yang sama. Dia sentiasa yang sama. Dia tak kisah. Asalkan sudut dia mesti sama kiri kanan sudut tu mesti sama. Okey. Yang ni kita gunakan apa? S A S. Ah yang ni saya kamu kena tengok balik asal lupa tapi saya, saya rasa yang ni jawapan dia B. Sebab C tak boleh. C 40 85. 40 Uh, 8.5 Tapi masalah dia Dia ada satu masalah dekat situ Iaitu Sudut dia 8 tu bukan yang ter, Panjang. Eh, 8 tu bukan yang terpanjang. Jadi 8, 40 side. Ush. Tapi saya rasa C ni bukan. Kita tengok gambar dia kan. Eh? C tu bukan. D. 35 pun bukan. Ha, dia pun bukan juga. D tu memang confirm bukan lah. Sebab apa? Sembilan tu dia tak sama. Yang sebelah tu sembilan dia adalah orang yang paling panjang. Kan? Orang yang paling panjang di belah kanan. Yang belah kiri sembilan bukan yang paling panjang. Bukan yang paling panjang kan. Jadi benda ni dia tak boleh. Dia bukan congruent. Dia boleh jadi case ambiguous namanya. Ha, dia boleh case ambiguous. Jadi kalau kamu belajar dalam kamu belajar MAT. Dalam segitiga hmm. kamu nampak lah cerita dia macam mana. Kan? Cuma kalau nak ikut sifat kongruen dalam mat, nak hafal yang S A S A -S A S semua tu panjang cerita dia. Kan? Jadi saya pun tak apa cakap kat sini. Cuma saya tengok kalau ikut soalan ni, jawapan yang paling sesuai adalah B. B saja yang menunjukkan bahawa sifat kongruen dia jelas kelihatan. Okey? Ada soalan? Okay. Boleh eh? Okay. Tengok. Boleh. Boleh. Nanti tengok balik lah pelan-pelan kan. Eh. Okay. Kita pergi terus kan. Soalan seterusnya nombor 13. Bulatan unit. Okay, sekejap, eh. Nampak sekejap Nampak jelas sikit. Okey, jom. Soalan nombor 13. Oh, ini kalau pakai whiteboard dia susah sikit objektif bila ada diagram yang macam tadi lah macam soalan tadi lah macam ni senang sikit bulatan unit kita tengok pasal bulatan unit kejap eh kan? bulatan unit apa cerita tentang bulatan unit apa syarat dia bulatan unit dia ada satu bulatan okey dia buat pada satah kates okey yang mana sifat dia jejari dia satu sini satu sini satu sini negatif satu sini negatif satu ini eh, setiap panjang dia, jejari dia semua satu. Itu kita panggil dia bulatan unit. Okay. Dan bila dia menghasilkan satu sudut, contoh kat sini, X. Saya Sudut ni akan, eh tak boleh X. tahu. Sini koordinat dia adalah X dan Y. Okay. Dia akan menghasilkan X dan Y. Apa sifat dia? Okay. X dan Y ni, yang X ni dia bagi sifat lebar sini. Sini X. Ting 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 ting. Ha, sini X. Dan sini adalah Y nya. Nampak? Dia akan membentuk satu segitiga bersudut tegak. Eh segitiga bersudut tegak. Jadi sebab hipotenus dia, jejari dia satu, kita boleh gunakan so ca tua iaitu sin cos tan untuk nak cari nilai dia orang ni menggunakan koordinat. Macam mana? Contoh tengok eh. Kat sini apa? Y ni adalah opposite bertentangan. Yang bawah ni adalah bersebelahan adjacent. Satu ni adalah hypotenuse. Jadi sin theta adalah sama dengan y per satu. Y. Okay. Cos pula. Cos theta sama dengan bersebelahan hypotenus. Cah. Jadi dia akan jadi apa? X. Okey. Lepas tu macam mana cari tan? Tan pula adalah sama dengan sin per dengan cos. Jadi kita ambil dia itu y per dengan x. ini formula dalam bulatan unit. Okey. Cuba tengok. Boleh eh? Ha, ini formula untuk berat ini. Okey, sekarang soalan tanya apa? Soalan tanya yang pertama cos theta. Cos theta campur dengan tan alfa. Okey, jom kita tengok koordinat dia. Siapa ada kaitan? Okey, untuk soalan ni dia bagi theta dia koordinat dia adalah 0.678 dengan 0.735. Ini theta punya. Alpha punya kat sini dia bagi. Nah. Koordinat ini alpha punya. Alpha punya dia bagi koordinat negatif 0.375 0.927 jadi soalan nak cos theta. Cos theta. Apa formula cos? Kena ingat. Cos adalah x cos adalah x. Kan? Yeah? cos x. Ni kita ambil ni. 0.678 dah. Nampak? Tan alfa. Tan alfa apa formula tan? Y bahagi x. Y bahagi x. Maksudnya ambil ni 0.927 per dengan negatif 0.375 Y bahagi x. Ambil kalkulator. Kira dapat terus jawapan dia yang mana satu Okey, nah ha, cuba tekan kalkulator. Mana jawapan dapat? Yang mana satu? Bundar aja, bundar. Saya dapat A cikgu. B eh? A A A E A. A negatif 1.794 Okay Kemudian kalkulator eh Okay Kan Jadi kamu kena ingat ni Bulat unit Kalau lupa Buat balik Bulatan tadi Buat segi tiga satu Kan Kalau lupa Buat segi tiga satu Buat segi tiga Segi tiga unit Ha, hafal je bulatan unit Letak uh, sini X, sini Y, satu Ini theta, ini bulatan unit tapi bukan gambar macam ni yang lebih kurang. Segitiga tu kena ingat. Y X satu. Y X satu. Nampak? Jadi kita akan dapatlah sin theta sama dengan Y cos theta sama dengan X tan theta sama dengan Y per X. Ha. Okay. Lupa je ingat gambaran ni. Ingat gambaran ni. Eh? tu apa? Bulatan unit. Okay. Itu soalan bulatan unit pergi terus soalan seterusnya. Okey, nombor 14. Ha yang ni pun hari itu kita dah ada buat ulang kaji sikit pasal trigonometri ni. Kan? Ha okay, jom kita tengok dulu macam mana cara nak selesaikan hmm. dia. Kan bila dah dah boleh cover habis semua pelan-pelan ni baru hmm. boleh saya fokus balik tengok. Kamu boleh bagi soalan dekat saya nak topik apa. Ha cikgu saya sangkut bagaimana. kadang-kadang kamu tak pernah pernah buat satu set penuh, ni tak tahu kat mana kelemahan dia. Eh? Okey. Kita tengok nombor empat belas. Dia ada bagi gambar. Ada bagi dua segi tiga. Eh? Satu segi tiga dekat bawah. Satu lagi segi tiga dekat atas. Okey. A, B, C, D, E, F. Tujuh lima. Okey, jom. Maklumat dulu eh. Dalam rajah tujuh, A, B, D, C, E, F ialah segitiga bersudut tegak. Cantik. Kalau bersudut tegak, kita dah boleh pakai trigonometri. So, cah tua. Okey. B, C, D, E ialah garis lurus. C ialah titik tengah. Ah, C ialah titik tengah. C, D pula adalah sama dengan D, E. Oh, gambar saya tak betul. Gambar saya yang tak betul ni kan. Ha, si sikit si sikit kau. Ha okey. Ni. E. Ha baru cantik. CD sama dengan DE. C adalah titik tengah. Okey. Maksudnya mamak ni dengan mamak ni e sama, ni dengan ni e sama. Okey. Maklumat seterusnya dia bagi. Tan. Tan sudut FCB sama dengan negatif tujuh per lapan. Okey. Perhatikan betul-betul pada uh, sudut dia. Yang pertama, nak tengok sudut kita tanda kat tengah. Sudut tengok dekat tengah. Siapa tengah? Ni. C. Siapa yang terlibat? F, C, B. Jangan banyak-banyak sikit sudah. Ni sudut dia. Okey. Kenapa tan negatif? Ah, Yang ini kamu kena hafal. Yang ini sebab apa? Sudut kita panggil dia ada dua jenis. Kalau yang dekat macam ni. Yang dalam ni kita panggil dia sudut tirus sudut tirus. Okey yang kecil. Yang sebelah dia besar ni eh? kita panggil dia sudut cakah. Sudut cakah. Sudut tirus sifat dia seperti sukuan pertama iaitu semua positif. Apa maksud semua positif? Sin positif, cos positif, tan positif. Semua positif. Manakala sudut cakah sifat dia seperti sukuan kedua. Sukuan kedua apa? sin sahaja yang positif sin sahaja yang positif ini maksudnya kalau cos negatif tan pun negatif ha, itu sifat dia untuk sudut cakap yang ini sudut cakap sebab tu sifat dia negatif tapi nak tanda dia kita tak tanda kat luar kita kena masuk ke dalam nak tanda dia nak tanda dia kita masuk dalam balik ting ha, sudut ni kita tak pakai kita nak tanda tetap masuk dalam Okay dan bila masuk dalam, automatik yang ini akan jadi opposite. Yang ini akan jadi hypotenuse. Yang ini akan jadi adjacent dia. Nampak? Dan dia bagi tan. Formula apa kita ingat untuk tan? Tua. Tua maksudnya, ini O, ini A. Tua. Eh, maksudnya, yang ini tujuh. Yang ini lapan. Tapi sebab dua ni dah pecah dua, kita tulislah empat empat. Nampak? Okey. Ha, dia guna macam tu. Dan bila yang ini 4 dengan 4, 8. Yang kat luar ni pun. C titik tengah. 8. Banyak dapat ni. Eh? Dah merata dah dapat. Itu ha, guna dia. Ini kena ingat. Eh? Sudut cakar. Sudut tiru. Satu lagi apa? Sudut refleks. Sudut refleks. Dia melibatkan sukuan ketiga dengan sukuan keempat. Iaitu sudut yang lebih besar daripada 180. Okey. Soalan dia hitung sin. Oh, dia nak sin. Dia bukan nak. Ni dia nak sin sudut ADE. Ada ha, macam tanda. Kamu mana tengok dekat D. Tengok. Sin ADE. Ting ting. Ba. Sudut apa ADE? Sudut cakah. Kalau sudut cakah, sin sifat dia apa? Ha ni, positif. Jawapan kita mesti positif. Kat situ kalau kamu tengok jawapan dalam dalam apa uh, pilihan jawapan tu, A out, B out. Nampak? A out, B pun out. Ha <laughs> dia dah out dah. Nampak? Okey. Kemudian kita hanya perlu cari panjang ni. Panjang ni berapa ni? Macam mana nak cari panjang ni? Ini kita panggil dia hypotenuse. Nak cari hypotenuse senang aje sebab kalkulator kamu boleh cari iaitu kita gunakan poll poll siapa 5 dan juga 8 dan 4 12 ah ha, kalau kamu hafal senang dapat terus iaitu dapat 13 boleh tekan poll poll ni kamu tekan dekat mana Israt poll kat mana sya dekat tambah tak silap saya tambah ha, saya Shift punya shift. ha shift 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 tambah. Ada tak? Kita tengok. Shift tambah. Ha, tekan shift tambah, dia keluar lah. Pull. Masuk je. 5.12 dapat terus 13. Okay? Eh, sebab dia minta sin maksudnya apa? Bertentangan bahagi dengan hypotenus. Lepas tu jawapan kita akan dapat 5 per 13. Okay? Ha, banyak kita ulang-ulang sikit. Tengok semula. Pelan-pelan. Satu-satu. sini. Boleh ke? Cikgu. Okey, cikgu. Ya. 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 Kenapa BC je 8? Ha? BC je 8. Okey, okey. Sebab BC tu uh, C titik tengah. Titik tengah. Sebab C titik tengah. Ayat kat atas, C ialah titik tengah. C ialah titik tengah. Maksudnya kita dapat belah sini 8, sini pun 8. Sebab oh, C sebab tu titik tengah. Dia titik tengah BE. Ah, ha, titik tengah BE. Okey, faham, faham, faham. Boleh. Okey, boleh? Azhad, boleh ke Azhad? Mana ke Azhad ni. Kurang faham. <laughs> Okey, eh? Boleh, kurang faham sikit. Yang bagaimana? Kat mana? Belah mana? Kat mana saya nak Okey. Nanti apa? Saya nak tengok semula. Kan? Ha? Recording saya nanti kita tengok semula eh. Okey. kemudian ha, boleh boleh WhatsApp saya terus WhatsApp saya sebenarnya. Okey. Kita teruskan masuk soalan seterusnya pula eh? Yang ada gambar ini nombor 16. Apa ni? Teori graf. Ha, nombor 16 teori graf. Jom. Okey, kejap kan. Nombor 16 topik teori graf. Form 4 eh, tingkatan 4. Okey kita tengok lebih kurang sikit eh. Berikut adalah maklumat bagi satu graf yang mempunyai satu gelung dan berbilang tepi. Satu gelung dan berbilang tepi, ya eh, dia kata ada satu gelung dan berbilang tepi. Okey. Dia bagi V. V ni maksudnya bucu. Bucu dia ada P, Q, R, S. Kemudian dia ada bagi macam koordinat. Ha, macam koordinat. Eh. Yang ni P, Q, P, R, P, S, Q, Q. Kemudian Q, R, dan RS RS. Dia susu cantik dah. Okey, macam ni kita nak cam dia. Yang pertama, kamu kena cam kalau ada benda huruf yang berulang. Contoh macam ni, QQ. Q. Ini maksudnya gelung. Gelung pada Q. Gelung pada Q. Ah ha, gelung Maksudnya macam ni lah. Kalau ada titik Q, dia ada point macam tu. Ha, dia gelung. Gelung pada Q. Okay, itu maksudnya kalau huruf berulang. Okay. Kalau dia punya koordinat berulang. Koordinat berulang kat sini macam RS dengan RS nampak. Dia berulang. Yang ini maksudnya berbilang tepi. Berbilang tepi. Macam mana bentuk berbilang tepi? Berbilang tepi biasanya dia ada dua line. Contoh R dengan S. Dia ada satu macam ni, satu lagi kembung dia tu. Ataupun kembung dua-dua. Ha, yang itu kita panggil dia berbilang tepi. Ha, jom kita tengok jawapan kita yang mana. Eh? Ha? Okay, first kali kamu kita tengok gelong dekat Q. gelung dekat Q. Ya, jawapan kita awal-awal D dah out. D out dulu. Sebab dia gelong dekat S. itu out dulu. Lepas tu berbilang tepi dekat RS. Jom kita tengok RS. A out. A out Sebab apa A out A dia bagi Berbilang tepi dia dekat PS ha, Salah A B cuba tengok B Okey gelong dekat Q Okey Berbilang tepi dekat RS Okey ha, Belum tentu lagi jawapan eh B okey dulu Okey kita tengok C C gelong dekat Q Berbilang tepi dekat RS Ya ha, yeah. dia pun okey juga Dia pun boleh juga Lekang kita test yang lain. Bila kamu dah test dua ekor, kita test yang lain. Contoh maksudnya,